Saya tak tahu, mungkin belanjawan nanti ada keputusan. Saya again nak memberi pandangan. Ada yang bertanya saya, apa pandangan saya tentang KWSP ini? Dia ada tiga kumpulan yang kita kena tengok. Pertama, rakyat yang menyimpan dalam KWSP. Remember, KWSP ini dia bukan bank. Dia adalah institusi yang bersifat untuk tujuan keselamatan sosial. Maksudnya, pengoperasian KWSP itu dia tak macam bank. Bank kita simpan hari ini, esok atau petang ni boleh keluar balik. Tapi KWSP tidak begitu. Kalau nak ambil mudah, dia seolah-olah begini. You bagi duit pada saya and you can only take this money another 55 years. Itulah. Maksudnya bila you umur 55 tahun. Katalah umur 20 tahun berarti 30 years lah kan? Jadi berarti kalau saya tahu bahawa you hanya boleh ambil lewat ataupun dijangkakan memerlukan wang you lewat lagi, berarti cara saya melabur wang ini berbeza dengan kalau you boleh ambil petang esok. Jangka panjang lah. Jangka panjang. Jadi pertama, rakyat, kita kena faham tu. Soalan yang kita harus lihat, mungkin pihak KWSP boleh beri cerita kepada kita. Dalam sekitar 7-8 juta, bukan semua orang yang ada duit di KWSP ini. 7-8 juta mungkin pencarum KWSP itu, berapa ramai yang masih ada baki RM10,000. Kadang-kadang dia ada emosi, emotional factor. Kita nak tolong A, kita kata biarlah orang boleh keluarkan RM10,000. Tapi A itu RM5,000 jadi duitnya. RM10,000 pun tak ada mungkin. Tapi data ini perlu dilihat. Sebanyak mana kumpulan sasaran yang sebenarnya berkeupayaan dan realistically boleh withdraw RM10,000. Sebab remember that when you, kalau baki you hanya ada RM30,000, you withdraw RM10,000, tinggal RM20,000. RM20,000 ni nak hidup daripada umur 55, hayat hari ni 74 tahun. You bayangkan masalah yang dia akan create on the other side. Jadi dekat situ kena berhati-hati. Itu pertama sekali. Kedua, KWSP itu sendiri. KWSP ini, dia institusi yang menjaga dana yang besar. Dan tadi saya sebutkan bahawa pelaburannya mungkin mempunyai ciri-ciri jangka panjang. Hari ini, kalaulah orang semua nak keluarkan, katakanlah that amount of money, mau tak mau KWSP kena mencairkan beberapa aset mereka. Mencairkan aset dalam keadaan ekonomi yang lembap is very difficult. Dan you might end up losing. You mungkin boleh dapat, you rugi. Jadi berarti akibatnya ialah, okay, you boleh bagi kepada RM10,000 ataupun berapa banyak nak bagi kepada kumpulan tertentu, tetapi pulangan KWSP akan terjejas. Dan kalau KWSP, kalaulah umpamanya permintaan itu melebihi daripada tahap-tahap tertentu, yang kita lebih risau ialah adakah mudah tunai, kecairan KWSP itu pula yang akan terganggu. Kena ingat KWSP ini pelabur yang besar. Dan yang ketiga, tadi kita bermula dengan kerajaan untuk meminjam. Kerajaan meminjam dalam negara. Kerajaan pinjam daripada siapa? Daripada KWSP. Jadi berarti tiga pihak, rakyat, institusi dan kerajaan. Keputusan yang seolah-olah di sini, sebenarnya sini pun ada question mark. Kedua, institusi dan kerajaan juga kesannya harus dilihat. Sebab kita tak mahu kalau umpamanya kerajaan tak boleh meminjam daripada dalam negara, terpaksa pinjam luar negara. Jadi kena balance out betul-betul. Saya merasakan bahawa isu KWSP ni dalam konteks emosinya betul, tetapi dalam konteks really institutional reality, adakah dia menyelesaikan masalah ataupun macam balon kan? Balon ni kalau balon yang panjang tu kita tekan di sini, dia kembung di sana. Tekan di sini, jadi berarti kita berhadapan dengan keadaan yang begitu. Dan saya percaya Kementerian Kewangan memperincikan semua ini, dan apa jua keputusan yang dibuat nanti, belanjawan nanti mungkin akan ada disentuh. Ya, tapi saya, gambaran yang saya baca dari reaksi pihak kerajaan,
sebab ini didesak oleh kebanyakan pihak. Ya, semua pihak parti-parti yang mengemukakan cadangan, saya rasa menyentuh isu ini dan menyokong. Jadi secara tak langsung, rasanya kerajaan merasa serba salah. Kita faham sifat dana KWSP itu, ya, tapi ya, atas sebab desakan itu, ya, dan ada juga yang digambarkan oleh pencarum-pencarum mengatakan, duit kita, ya, kita nak pakai sekarang, kenapa tidak? Dan nilai yang RM10,000 sekarang ini mungkin bermakna kepada saya, dan besok dah pencen, dah tak ada apa dah.